Malam tadi, Datuk Seri Najib telah dijemput ke Kedutaan Qatar untuk hadir ke Majlis Makan Malam bersama Duta-Duta Besar Negara Timur Tengah dan beberapa negara lain. Antara tetamu yang hadir ialah Tuan Yang Terutama Tamir Abdullah Muhammad Al-Tuan, Duta Besar Jordan, Tuan Yang Terutama Sheikh Al-Abbas Ibrahim Hamid Al-Harti, Duta Besar Oman, Tuan Yang Terutama Josh Bitar Ghanem, Duta Besar Lebanon, Tuan Yang Terutama Walid Abu Ali, Duta Besar Palestin, Tuan Yang Terutama Dr. Mohd Rahman Spinha, Duta Besar Afghanistan, Tuan Yang Terutama Roland Gaharich, Duta Besar Perancis, dan Tuan Yang Terutama Amna Balog, Duta Besar Pakistan. Bukan bisa-bisa. Subscribe dulu yang belum subscribe. Selamat menonton. Enjoy. End of flashback. Ironinya, walaupun tidak lagi memegang sebarang jawatan dalam kerajaan, beliau tetap dihormati oleh pemimpin-pemimpin luar negara. Kerana mungkin mereka tahu Datuk Seri Najib merupakan seorang pemimpin yang hebat dan wajar dihormati. Kerana banyak perkara yang dilakukan, khususnya sepanjang 9 tahun memimpin Malaysia sebagai Perdana Menteri, telah memberi impak yang besar bukan sahaja kepada kemajuan dan keutuhan ekonomi Malaysia, malah memberi kesan positif kepada negara-negara sahabat. Dalam majlis makan malam itu, banyak perkara yang dibincangkan dan sumbangan idea Datuk Seri Najib seolah-olah dinanti dan ditunggu-tunggu. Walaupun bukan lagi pemimpin utama negara, beliau tetap dihormati dan mungkin disayangi oleh kawan apatah lagi sahabat. Mungkin perkara ini tidak disenangi oleh musuh politik beliau. Daripada apa yang dapat diperhatikan, pemimpin-pemimpin asing ini tahu bahawa Datuk Seri Najib telah dianiaya dan dizalimi serta difitnah oleh musuh-musuh politiknya. Jika tidak, mana mungkin Datuk Seri Najib dijemput oleh Duta Besar Qatar ke Malaysia, Tuan Yang Terutama Fahad Muhammad Kafun, sebagai tetamu di majlis makan malam bersama duta-duta beberapa negara lain. Walau apa yang dibincangkan oleh mereka, diharapkan pertemuan Datuk Seri Najib bersama duta-duta besar ini akan dapat membantu mengeratkan lagi hubungan dua hala negara-negara yang terlibat. Bukan bisa-bisa.